Tak lah, Kias tak tahu. Yang tahu cerai rujuk tu cerita. Ah, tak tahu. Biasa dengar talak. Biasa je. Nampak? Apa? Tak payah baca surat khabar ni. Tak, sekarang ni siapa ni? Siapa ni? Siapa? Eh, abang jangan nak siapa-siapa lah dengan saya. Siapa Saliha ni? Eh, saya setia tau. Dekat sini dah terpampang tau. Nama awak nak ajak jumpa semua. Apa benda ni? Jawab dengan saya sekarang. Ini salah nombor lah. Awak tahu tak? Ini salah nombor. Eh, awak tak payah nak backup diri awak lagi lah. Kau dah curang tu curang lah. Hey, saya setia tau. Setia? Saya tak pernah ada orang lain. Setia apa macam ni? Awak jawab sekarang siapa ni? Siapa Saliha ni? Ah, awak ni selalu sejumpa buta tu pasal. Saya dah tak nak hidup dengan awak. Eh, siapa pula tutup lampu ni? Eh, dah tak nampak baca paper ni. Apa yang nak bising-bising kat sini ni? Awak tutup lampu? Yelah, tadi ingat tak ada orang kat sini, tu yang tutup. Awak nampak tak saya nak baca paper ni? Eh, sudahlah, bosanlah macam ni. Dahlah, awak pergi balik rumah bapak awak. Jangan datang sini lagi. Saya benci dengan kau awak. Hari ini